Third grade Deutsch sight words. About. About. Better. Better. Bring. Bring. Carry. Carry. Clean. Clean. Cut. Cut. Done. Done. Draw. Draw. Drink. Drink. Eight. Eight. Fall. Fall. Far. Far. Full. Full. Gaunt. Gaunt. Grow. Grow. Hold. Hold. Hot. Hot. Hurt. Hurt. Yes. Yes. Keep. Keep. Kind. Kind. Laugh. Laugh. Light. Light. Long. Long. Much. Much. Myself. Myself. Never. Never. Only. Only. Own. Own. Pick. Pick. Seven. Seven. Shall. Shall. Show. Show. Six. Six. Small. Small. Start. Start. Ten. Ten. Today. Today. Together. Together. Try. Try. Warm. Warm.